Alright, assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okay, CPO baru-baru ni movement, oh seriously memang susah sikit saya nak tangkap kan. Saya tengok pun macam susah lah bagi saya. Okay, sebab ada yang saya tak kena. Kalau ada yang saya kena pun makan soplos lagi. Aduh, saya kak. Tapi tak apa lah. Macam biasa kita akan tengok dululah macam mana keadaan dia. Sekarang ni boleh kata market CPO ni tengah downtrend lagi lah. Kalau kita tengok daripada daily, saya pesankan dulu ya. Kalau saya tengok daripada movement daily chart, saya nampak yang CPO ni memang ni lah. Memang movement dia tengah downtrend. Itu first kali yang saya nampak lah. First impression dia panggil lah. Okay, lepas tu saya tengok pula dekat view yang sebelum ni. Saya nak bagi dekat 60 minit. Yang mana 60 minit? Mula-mula saya buy dekat sini. Okay, hari tu dah makan kita punya stop loss. Okay, dah cantik naik, makan stop loss, trailing lah, senang cerita kena trailing. Cuba kali kedua, masa tu terus dia makan stop loss, okay. Right, lepas tu saya pun target lah, saya tengok macam okay, nak jatuh ni, okay. Then saya target lah semalam, so saya pun expect yang mungkin market akan jatuh 3567, okay. Satu lagi sebab kita dah nampak dia dah pecah channel, okay. Dia dah pecah channel, memang dah berubah arah lah, dia akan jadi downtrend, okay. Right, lepas tu, okay, ini lebih kurang sama kan. Dia 30 minit sama juga. Last kali bila saya tengok dekat ni, dekat apa nama, dekat 15 minit ni, alamak, cakap semalam dia pecah tau. Semalam saya ada lukis juga benda ni, saya ada bagi tahu. Saya tunjuk, kita lukis dia satu trend line yang ada satu benda yang saya panggil, apa nama dia, fan principle lah. So kalau tengok daripada fan principle ni pun, memang dah betul lah, dah pecah. Okay, dia dah naik, tapi itulah. Last kali daripada long term kita nampak ada falling wedge, okay. So pattern kita panggil sebagai falling wedge. Falling wedge ni expectation dia market akan pergi, tetapi kena make sure dia punya level resistance tu kena pecah dulu dan dia kena close above lah, then baru kita ubah view cari sell eh. Jadi kita maintainkan dulu. Kalau saya buang yang long term punya, saya nampak macam ni, okay. So dah 1, 2, 3, okay, dah jumpa tiga benda. Then apa yang kita akan buat, kita akan kira lah, tengok based on dia punya percentage, bukan percentage, degree of trend line, okay. So 14% ni agak slow lah, okay. Dia kata dia agak slow, kalau dia pecah pun dia main-main lama, okay. Melainkan kalau dia betul-betul steep, kita panggil steep eh, atau curam, then kalau dia pecah dia akan naik, okay. Ini yang saya nampak lah, okay. Memang kadang-kadang saya tak nampak entry point untuk certain benda tu, tapi bila tak clear, saya akan masukkan ni, saya akan masukkan benda basic. Right, semalam saya ada bagi, jom kita cubalah, saya cakap kita test lah sell dekat 5 minit eh. Tapi yang silap dia, sebab saya ambil daripada yang starting point sini, patut saya ambil sini, cantik tu kalau dapat sell semalam, tak apalah, okay. Ini silap dia lah, tapi tak apa, nanti kita akan tengok semula macam mana, sama ada dia boleh singgah ataupun tak, okay. Sebab dia kena dekat level atas, cantik, tapi sayang saya detect pun lambat, saya bagi malam, pagi tadi saya bagi tahu kita cancel dulu, memang tak capai pun, okay, memang tak capai. Semalam saya ada discuss juga, sembang dengan kawan saya, dia boleh kata dia pakar dalam gun lah eh. So kita sembang-sembang bagi tahu, dia pun expect sampai 21 hari bulan ni CPO akan naik, dia kata. Tapi dia pun tak sangka kenapa tiba-tiba hari ni jatuh. CPO dia ada hal dia sendirilah eh. Dia bagi tahu memang sekarang ni pun kalau guna gun memang dia susah nak nampak. Tapi saya guna harmonik pun banyak kali terlepas entry point. Almost semua komoditi tak jadi eh. Banyak tak jadilah dan semua jatuh. Okay, tapi itu memang standard dia lah. Bukan semua benda tu kena profit sentiasa. Okay. Right. Untuk pattern yang 5 minit semalam tu, tak apalah, kita tengok dululah satu penyesalan ni yang saya pun pergi ambil yang sini. Sebab saya takut market sentiasa ni, dia sentiasa apa kita panggil, dia sentiasa naik, dia sentiasa breach kita punya entry point. Lepas tu terus makan stop loss. Pula saya pun macam jadi ragu-ragu nak bagi. Tapi ini silap dia lah. Patut 3773 tu cantik level untuk masuk semalam. Tapi tak apa, apakan daya, dah terlepas. So kita anggap dia dah terlepas entry point. So kita akan cari next entry point pula, okay. So untuk latest, kalau tanya saya untuk pattern-pattern pattern-pattern yang lain, saya tak jumpa apa-apa. Yang saya nampak hanyalah pattern basic saja. Dan satu lagi yang saya target dekat 30 minit, dekat hourly, maaf eh, dekat hourly ke dia, dekat 30 minit ke, dekat satu ni pun boleh juga eh, okay. Sama je, sebab benda ni saya nampak dia extend. Okay, untuk CPO, saya dah nampak dia dah extend. So kita expect dia akan jatuh sampai level bawah lagi lah nanti. So dah start hari ni, pagi tadi dah start naik, tapi tiba jatuh pula. Okay, so 3581 sama je. Kalau saya ambil sini, dia letak 3567. So dia ada lari sedikit je. Okay,
So dalam range tu lah kadang-kadang saya akan bagi. Right, itu untuk view CPO. Kita tengok dekat soybean oil. Okay, soybean oil pun cerita sama juga semalam eh. Ini yang paling latest lah saya tunggu. Tapi saya dekat 30 minit ni saya kena make sure dia kena break atas ni dahulu. Then baru saya akan cari sell. Okay. Ini dia saya anggap sebagai KIB lah. Okay, yang sebelum ni ada entry yang berapa kali kita recycle. Okay, dah kena. Saya recycle semula dekat entry point ni. Untuk kali kedua tak kena dan dia terus jatuh. Kalau ikut betul, stop loss dah kena lagi lah. Kalau ikut betul lah. Okay, tapi gila ni. Dia kata agak gila juga kalau kita nak letak stop loss sebanyak berapa point. Okay. 183 point. Okay. Bulan lepas punya profit dah hilang lah. Memang sah dah hilang kalau nak masuk. Alright. So memang saya tak jumpa apa-apa. Latest yang saya nampak ini saja. Dan kalau nak cari entry point nanti kalau ada update saya akan ni lah. Kalau dia keluar pattern baru saya akan update lah. Semalam pun ada tapi mana sempat nak tengok 5 minit kan. Laju sangat. Saya ada alert tu yang tengah alert tapi tengah alert saya untuk bagi tahu apa pattern-pattern yang keluar untuk harmonik ni. Tapi masalah dia entry point tak ada. Saya kena manually check satu persatu juga. Itu masalah dia. Alright, kita tengok dekat rubber lah. Rubber cerita dia semalam almost kena stop loss sikit lagi tapi dia terus naik lah. Okay, so tak ada apa-apa. Dan pattern yang latest saya jumpa, ini saja saya jumpa falling wedge. Okay. Lepas tu, okay, corn masih selamat lagi lah. Saya boleh kata masih selamat lagi. Bukan ni, silap. Apa saya bagi hari tu? Okay, dekat Auli. Dekat Auli, kita nampak ada entry point. Dia tengah main-main dalam entry point lah. Tengah flat. Okay. Bila kita tengok dekat Bitcoin pun sama juga. Okay. Cuma yang beza dia dekat Bitcoin ni, saya ada jumpa ini Bitcoin. Minta maaf. Inilah. Okay, dekat Bitcoin ni, saya jumpa satu pattern yang lebih kurang sama. Macam siapa yang nak scalping, saya sarankan masuk scalping untuk coin futures. Okay. Jangan masuk scalping dekat mini. Sebab mini komisen mahal, saya bagi tahu. Saya pun ada yang tanya nak minta kurang. Tapi macam mana kurangkan kalau kos saya tetap sama. Okay. Dia sama je. Beza 10 sen. 10 sen dolar. So macam mana kita nak bagi kurang. Itu yang saya bagi view. So kalau boleh try hold lama lah. Hold sampai lebam ataupun hold sampai mampus lah. Okay. Itu je planning dia. Jadi untuk minicon ni, untuk bitcoin, untuk scalping bagus. Sebab satu tick sama dengan 12.5 dolar. Alright, kita tengok dekat crude oil. Okay, crude oil pun sama cerita semalam. Saya cari sell dekat level sini. Okay, cantik ni dia flat lama. Saya pun expect dia akan terus jatuh. Tapi tiba-tiba zas naik dekat level atas. Okay, akan stop loss. Alright. Bila dia dah habis, saya tak nampak lagi apa-apa pattern. Yang paling latest pattern saya jumpa hanyalah rising wedge. Okay, just pattern ni je yang saya jumpa, chart pattern yang biasa. Okay. Sekarang ni boleh kata movement komoditi memang agak volatile lah. Nampak? Bila dia jatuh, dia boleh naik laju. Dia jatuh macam ni, dia naik lagi laju. Okay. Adalah mungkin ada reason dia kenapa komoditi tengah naik gila-gila ke, mungkin sebab expectation. US dalam proses apa, dalam ni lah, ada orang nampak yang US sekarang ni menuju ke recession. Jadi itu yang mungkin komoditi pun dah start naik mengganas. Even CPO kita pun, saya boleh cakap, boleh tahan juga ganas dia. Sekali naik, gap up. Macam semalam punya cerita, gap up, lepas tu jatuh. Okay, dia gap up lagi. Lepas tu spike, pagi tadi, gap up sekejap. Gap up. Tak gap up, dia naik sikit. Lepas tu dia junam, jatuh ke bawah. Okay. Yang untuk keadaan macam sekarang ni, saya nasihatkan boleh gunakan trending punya view lah. Okay. yang dalam grup Facebook tu, Facebook pula dekat dalam Telegram yang saya bagi tu sebenarnya adalah benda ni lah yang saya bagi eh. Saya keep track benda ni based on 5 minit. Tapi sebenarnya view ni adalah untuk buy on pullback. Okay, saya tak bagi yang ni sebab kalau based on breakout sebenarnya yang paling banyak bagi profit adalah 30 minit. Tapi saya tak rasa semua orang boleh tahan apabila kena stop loss yang straight macam ni. Okay, jadi itu sebab tu saya tak bagi. Memang kita nampak loss trade 3,000 tapi profit dia almost berapa? Almost 7,000 lebih. Saya tak berani lagi bagi ni. Bagi saya masa sebab saya tengah tambah baik lagi untuk breakout punya view. Sebab breakout dia lebih simple daripada pullback. Tapi pullback ni view yang 5 minit baru-baru ni banyak kali kena stop loss lah. Okay. Sebab saya ada satu script yang saya simpan, saya tak bagi dekat orang. So yang tu saya bagi dekat public je dulu eh. Untuk entry point, memang simple lah benda ni. Jadi lagi satu saya tengok performance dia, monthly dia boleh tahan cantik. Itu yang saya terus bagi. Okay. Sebenarnya yang paling banyak dekat 30 minit kalau ikut betul lah selama beberapa setahun ke dua tahun macam tu, return dia boleh dapat macam ni. Tapi saya tak bagi lagi. Okay, kita tinggal dulu. Ini bagi testing dululah.
macamnya kita dah testing lama dah, habis 1 minit tu yang saya nampak. Tapi apakan daya, movement yang baru-baru ni memang tak jadi. Okay, tak jadi tak, tak apa. So kita kena tunggulah sampai habis bulan. Lagi satu, dia lebih bagus lah kalau kita buat automated masuk dekat Telegram, pasal benda tu terus sampai. Satu sampai, lepas tu laju, lepas tu yang kedua emosi saya pun tak ada. Sebab kadang-kadang bila orang PM kita, kita pun akan rasa macam aduh emosi lah masuk. Saya terasa emosi lah. Okay? Tapi bila sistem bagi, so kita akan tengok je lah ujung bulan macam mana. Kalau benda jalan, then kita bagi. Ya, kita akan maintain. Kalau tak jalan, then saya kena ubah semula lah skrip ni. Alright. Untuk apa lagi produk tadi saya bagi? Crude oil dah bagi. Setakat ni tu je lah. Ada yang tanya gold tadi eh. Ada yang PM saya tanya gold macam mana movement dia. Okay. Untuk gold saya tak jumpa apa-apa. Tapi dekat micro saya ada nampak. Okay. Dekat micro saya ada nampak ada satu pattern yang kita panggil sebagai ABCD lah. Pattern basic kan. Okay. Pattern ABCD ni nanti kalau kita masuk buy dekat label sini. Kadang-kadang ABCD tak ada entry point untuk yang saya pakai ni. So saya kena kira manually lah, kecuali kalau yang XABCD baru saya nampak. Okay, entry point boleh cubalah 1950.3. Ingat eh, untuk gold yang Muslim, benda ni ribawi item. Sebab saya ada klien yang masuk juga yang bukan Muslim, so saya kena bagilah eh. So sebanyak 80 tick, 80 tick $80 lah. Okay, 80. Okay lah kalau masuk, pegang swing juga kalau boleh dekat micro gold ni. Okay. Kalau masuk dekat big gold ataupun yang biasa, gold biasa, memang besar sikit lah. Sebab satu tick sama dengan $10. 10 sen lah, 10 sen sama dengan $10. Okay, bolehlah cuba tengok macam mana. Kita bagi je view ni. Right, lepas tu untuk produk lain, so far yang tak ada, saya hanya nampak ada produk ni sahaja. Saya bagi soybean oil, rubber features, minicon sama. Okay, spread V dengan Z. Okay, jom kita tengok spread V dengan Z sekejap ya. X. Okay, kita tengok spread V dengan X. View saya, saya cari buy. Dah jatuh ke belum? Eh? Saya pun tak pasti. Buy dekat mana? Eh? Rasanya dekat 30 minit lah. Sini. Okay, rasanya dia tak singgah lagi ni. Singgah. Apalah, kita fix je. Kadang-kadang dalam trading view, kita tak nampak movement spread. Okay, tapi kita tekan je dekat line chart. Kalau tengok dekat line chart, kita tengoklah macam mana. Sama ada dia capai atau tak. So, saya tetap stick lah dengan entry saya. Dengan negatif 53. Ni Rabu hari ni Khamis. Eh, patutnya semalam kena ni. Sepatutnya. Tapi saya bagi bila? Tak apalah. Rasa tak kena lah. Tak kena eh. Right. Kita tengok dekat spread X dengan G. Okay. Untuk siapa yang nak betul-betul nak masuk dekat spread trading, tolong bagi tahu saya dulu lah. Tolong tanya. Okay. Tanya, bagi tahu apa yang nak masuk. Jangan main masuk. Okay. Sebab ada yang tak berapa faham benda ni. Jadi kita offer lah. Kalau siapa yang betul-betul nak faham, tolong PM saya bagi tahu macam mana benda ni. Then sebelum nak buat decision masuk tu, tanya kita dulu lah. Okay, saya 13 tahun dalam market lah. Saya tahu lah ada yang lagi lama daripada saya. Saya pernah jaga yang local participant yang masuk banyak gila, sehari 30,000 lot. Dengan nampak klien masuk 2 lot je. Masuk spread ni macam dia anggap sebagai outright. Okay, jadi tolong tanya. Sebab saya takut nanti sangkut, nanti pening kepala. Ada yang tak nak cut loss lagi macam minggu lepas tak nak cut loss. Saya pun macam tak tahu apa nak cakap. Kalau saya dekat company lama memang kita tak bagi chance, kita terus postcard sebab kita nak elakkan daripada klien jadi overloss, apa overloss dia tu akan jadi lebih besar. Tapi kita bagi ni lagi lah, masih apa, masih bagus lagi lah, boleh bincang lagi eh, boleh bincang. Tapi kalau orang dah, ada seorang dah pijak kepala, semua kita takkan bagi chance lepas ni. Alright, XG view masih sama, kita tunggu buy dekat ni tadi, dekat berapa 30 minit, -89, saya tetap tunggu juga eh, view yang sama. March dengan May. March apa eh? March hedge. March May. Okay, March dengan May yang saya nampak bearish bet dekat 60 minit. So saya nak sell dekat 53. Jom kita tengok. Mana tak 53. Hari ni movement slow sikit lah. 33. Dia 33 je kena. Dia tak capai pun dekat 53 eh. Right, lepas tu last sekali kita tengok J dengan N. Okay, J ni adalah bulan April. N adalah bulan Julai. Okay. So J dengan N, saya nampak entry dekat 4 hour. Okay. So dekat 4 hour, saya nak set 115. Last done sekarang 68. So lama lagi lah. Okay. So lama lagi. Lepas tu pattern yang lain memang saya tak jumpa apa-apa. Dekat 4 hour, memang tak jumpa lagi. Right. Okay. Alright. Terima kasih untuk siapa yang join. InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu depan.
Tolong jaga stop loss lah. Itu saya boleh bagi tahu. Tolong jaga stop loss. Kalau tak jalan tu, gila. Dengan keadaan market sekarang ni yang boleh kata agak gila dan agak mengganas. Okay, dia agak volatile. Okay, so bila dia agak volatile, semua kena faham. Kadang-kadang view yang betul boleh jadi salah. View yang salah tu tiba-tiba boleh jadi profit kan. Itu kalau nasib baik. Beginner's luck lah kita panggil. Okay, kalau view dah betul, katakan korang nak masuk based on, tengoklah apa jenis pattern yang korang nak pakai. Okay, masuk based on resistance. Sell ke resistance. Okay, lepas tu try main trailing lah. Cubalah 2-3 kali. Dengan keadaan market ni saya tengok agak gila lah. Dia tak macam yang sebelum ni. Sebelum ni okay je, smooth je. Saya guna harmonik pun saya boleh baca. Even macam view ni pun kalau kita sell jatuh adalah boleh trailing sikit. Besok dia tiba-tiba gap up. Habis. Daripada profitable jadi loss. Okay, so tolong jaga stop loss. Itu je saya boleh bagi tahu. Lepas tu expect the unexpected. Okay. Right, terima kasih untuk siapa yang join. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.